Assalamualaikum dan selamat pagi. Bertemu kita kembali kepada Sisters in Islam Podcast Siri Kelima. Okey, untuk Siri kali ini kita akan membincangkan satu topik yang agak berat. Sebelum tu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Sharifato Adibah dan saya seorang pegawai program kanan di Sisters in Islam. Okey, bersama saya pada hari ini kita ada dua risas person, ya, dua narasumber. Okey, pertama di sebelah kiri okay. saya adalah Encik Azif Azudin. Okay, Encik yeah. Azif Azudin adalah seorang um penyelidik associate uh, penyelidik bersekutu di Iman Research. Yeah. Okay. Terima kasih. Dan uh, narasumber saya yang kedua uh, adalah Norani Osman uh, ataupun saya lebih lah panggil Norani Osman sebagai Cik Noi. So saya akan gunakan panggilan Cik Noi lah ya sepanjang kita berdiskusi Bukan pada lagi. pagi ni, boleh ya Cik Noi? Tak ada masalah. Okay, Norani Osman adalah seorang ahli sistem seni Islam dan dia juga adalah seorang penyelidik bekas penyelidik di Ikmas Institut Kebangsaan Malaysia. Okay, dua orang narasumber kita pada hari ini adalah memang yang sangat dekat dengan isu yang kita akan bincangkan pada hari ini iaitu konservatisme agama di Malaysia. Okey, sebelum itu saya nak mulakan apakah itu konservatisme agama? So perkataan ni agak macam mouthful sikit eh. Um Konservatisme agama ni kalau kita nak uh, unpack kalau, kalau kita nak cuba memberi definasi secara macam yang sangat uh, awam Konservatisme ni datang dari perkataan conserve kan Maknanya kita nak memelihara, nak mm -hmm. menjaga uh -huh. So konservatisme agama ni kalau kita bercerita dalam konteks Malaysia Agama yang majoriti adalah agama Islam Semaknanya so, uh, kita cuba untuk memelihara agama Islam ini Atau kita memelihara daripada unsur-unsur kemodonan Unsur-unsur yang orang kata anasir-anasir yang tidak baik lah Yang cuba mempengaruhi agama Islam Tapi uh, Sebenarnya konservatisme agama ni bukanlah sesuatu yang orang kata negatif tapi tidak juga positif. So hari ini kita akan uh, cuba untuk mengupas apakah itu konservatisme agama yang kita sedang hadapi sekarang di Malaysia yang telah bermula dari dulu sampai sekarang. So dengan dua orang narasumber kita pada hari inilah. So uh, secara umumnya konservatisme agama ni bertujuan untuk inilah memelihara Islam dan orang Islam daripada ancaman yang kita tak tahu apa yang, dat yang akan datang. Dan menyokong nilai konservatif dalam masyarakat Ini secara umumnya lah Kenapa konservatisme agama ni uh, Tujuan konservatisme agama So, kemudian akan muncullah istilah-istilah seperti Wahabi, uh, Salafi, Neo Salafi dan juga Islamisme yang uh, dan daripada istilah-istilah ini akan datang juga bersama uh, action ataupun perbuatan-perbuatan yang datang daripada kumpulan lampau dan keras yang tidak toleran kepada pemahaman atau tafsiran Islam yang yang selalu dikaitkan dengan uh, konservatisme agama ini. So konservatisme agama ini juga diselahkan melalui pakaian, cara kita berfikir, makanan kadang-kadang, cara kita bergaul dan juga kadang-kadang um, kita nak pergi ke satu-satu tempat pun orang akan cari um, elok ke tak nak pergi. Kalau makan halal ke tak restoran ni? Mesti Berbagai persoalan yang akan datang ke minda seseorang lah, sebelum bertindak So hari ini kita akan uh, bertanya kepada Cik Noi dulu okay, Apa yang Cik Noi faham tentang konservatisme agama So pemahaman saya pula konservatisme agama ni uh, Itulah seperti yang saya katakan tadi uh, Kita cuba untuk memelihara agama ini supaya tidak ada anasih-anasih jahat ataupun anasih-anasih luar yang cuba untuk memberi tafsiran baru kepada pemahaman kita kepada Islam kan. Dan uh, untuk Cik Noi juga, apakah perubahan yang Cik Noi nampak uh -huh. di dalam masyarakat dari zaman Cik Noi membesar uh -huh. sampailah sekarang? Okey. Hmm. Oh, seperti yang Adik telah katakan tadi, Konservatisme itu asalnya daripada perkataan conserve untuk memelihara hmm. Memelihara uh, agama daripada perubahan ke, tekanan ke sama ada negatif ke atau agak anti-agama itu satu hmm. uh, pendapat mengikut orang punya nilai hmm. dan uh, sosialisasi Saya fikir pada umumnya to be conservative mm -hmm. tak ada masalah mm -hmm. malah saya fikir boleh jadi positif kalau di, dilihat daripada dimensi budaya mm -hmm. dan identiti budaya jadi mm -hmm. memelihara pakaian baju kurung uh, memelihara beberapa perkara yang bersabit dengan adat istiadat Melayu yang menjadi uh, satu yang agak keras dan bertentangan ialah interpretasi tentang apa itu yang fundamental dalam ajaran Islam dan apa yang baru dan tak perlu diterima perlu ditolak. Mm -hmm. Jadi pada akhirnya kita menghadapi pemikiran yang bertentangan uh, dan kita kena memahami dan lihat dengan rapi apa sebenarnya yang menentang antara dua pemikiran itu. Apa perubahan yang berlaku ya. di dalam masyarakat? Ya. Saya tak malu mengakui <laughs> saya dah 74 tahun, mungkin uh, tidak bergaya <laughs> macam orang 74 tahun, tapi semasa saya kecil, saya pergi sekolah Melayu dahulu sampai darjah 3 baru mm -hmm. uh, dinaikkan ke sekolah Inggeris. Itu mengikut sistem pada ketika itu. Dan darjah 3 saya terus Sebelah petangnya pergi sekolah agama Dan dari pengalaman saya Dan saya kini hmm. sedang menulis tentang uh, Pengalaman serta Conversations with my mother and grandmother Saya ni kalau bila menulis Suka menulis dalam bahasa Inggeris uh, Tapi ramai rakan Menasihatkan tulis dalam bahasa Melayu Supaya dapat tangkap semangat hmm. Dan keadaan ketika itu kan Dan apa yang saya dapat tangkap yang paling jelas ialah agak moden masyarakat Melayu dalam tahun 50-an, 60-an sampai ke 70-an sampai saya ke universiti. Tidak ada konsep mengasingkan lelaki dengan perempuan. Saya selalu ingat ibu saya yang pandai hmm. uh, ber apa ni uh, membaca Quran sebab ish, dia ada suara yang agak lunak dan dia telah diajari oleh seorang guru yang apa nih uh, expert ya dalam uh, tu. so duduk dengan sama lelaki kalau kenduri uh, orang lelaki pun ada duduk bersama wanita membantu memasak jadi apa yang saya ingin jelaskan ialah persepsi dan ingatan memory saya tidak ada gender segregation yang seperti ada bila saya dah dah mengajar dan menjadi hmm. Pensyarah. Dan bila saya mula sebagai tutor dan pensyarah uh, pada awal tahun pertama hingga tahun ketiga suasana juga agak um, tak ada konflik agak boleh dikatakan dari pada ukuran sekarang agak uh, terbuka uh, dan moden dari segi tak ada sesiapa uh, yang menegur kalau saya ni Badan panas tau, uh, sebab metabolism kata doktor tinggi. Jadi saya suka pakai lengan pendek uh, dan baju kurung ni kan dua lapis panas. Pakai baju kurung bila ada ada uh, program yang formal. Takde pun, takde siapa menegur. Asalkan um, sopan, re, sopan, respectable. Tetapi bila saya dah balik daripada page dalam tahun 80-an dah mula ada orang tegur dan saya bagi kuliah kelas yang besar sebab kursus wajib dan tiap-tiap hari ataupun setiap minggu sekurang-kurangnya dua atau tiga surat layang saya terima kata oh prof atau do doktor apalah dia panggil saya dengan apa ni uh, very polite mengatakan hmm. kan agaknya baik kalau pakai baju kurung selalu janganlah pakai seluar dan kalau pakai seluar pun pakailah baju yang uh, longgar dan tangan panjang eh saya kata ini ini perkara baik. so saya dalam kuliah saya kata saya tak suka menerima surat layang hmm. kalau ada apa masalah jumpa saya secara peribadi i will keep it private saya kata tetapi jangan surat layang ni ni macam satu tindakan politik ya. Uh, tapi tak ada siapalah yang tu cuma ada beberapa pelajar dalam perbualan <laughs> itu dalam discussion itu mengatakan oh uh, prof mesti faham setengah kita ni sudah diajar inilah caranya Islam. So ada yang specific already you know. <laughs> so tak ada tak ada menerima yang the general rule it uh -huh. must be it must be specific it is specified by us by our ulama uh -huh. hmm. dan waktu itu UKM pun sudah datang dengan ni ke tata cara berpakaian uh, hanya selepas kita pindah ke kampus Bangi uh -huh. dan selepas tahun 80-an mm uh -huh. uh, awak mesti ingat ini berkaitan dengan Uh, Iran Revolusi Islam di Iran hmm. yang menjadi satu insiden yang global yang membawa beberapa hmm. idea dan fahaman tentang what Islam should be, apakah hmm. itu Islam yang sebenarnya, apakah ajaran yang sebenarnya dan ini telah ber gelombang uh, di dalam masyarakat dan membawa kepada tahun 19 lewat 80-an, 1990-an semakin hmm konservatif lagi lah. Okay, terima kasih Cik Noi.